Wazoo. Lorship. Zaj. Lorsham. Bardunsa. Yavul. Zaj. Simto. Zaj. Bardunsa. Simto. Lorsham. Simto. Bardunsa. Zaj. Tell us. Weep flirt. See Balu. Simto. Zaj. Lorsham. Bardunsa. Simto. Zaj. Lorsham. Simto. Bardunsa. Mossy whips.
Jorga! Jelb. Barco Zelk? Go. Barco Zelk. Snarkleflap. Rafia. Duvazoo. I live inside my own world of make.